So hi guys, di sini saya mau ajar macam mana cara untuk download NVivo. Jadi di sini kamu just type di sini download NVivo macam ni. Lepas tu dia akan keluar macam ni lah. Lepas dia keluar macam ni, kamu just tekan ni. Lepas sudah tekankan, kamu di sini ni kamu tekan jala accept all tu. Lepas tu pastikan kamu tekan yang ni yang klik here to download. Lepas kamu sudah tekan, kamu pergi di bahagian sini di tepi. Lepas tu kamu nampak di bahagian download dan dia akan start download lah. Kalau macam saya sudah download, kamu just tinggal open lah. Nih open file, kamu just tekan. Tapi kalau macam saya sudah save lah, dia akan keluar juga tuh di download di bahagian file kamu. Dia akan keluar di sinilah macam NVivo. Jadi kamu just try to open. Lepas itu di sini dia akan minta kamu untuk install dan sebagainya lah. Lepas itu sudah kamu daftar account macam ni, dia akan keluar jadi macam ni lah. Lepas itu kamu tekan yes. Lepas itu kamu tekan install. Kalau macam saya sudah install, jadi kamu ikut ke arahan dia macam perlu install. Yang penting kamu download dari Google tu lah. Kamu download dari Google, kamu just type NVivo dan download di sini sahaja. Lepas sudah siap download, kamu boleh buka file, daftar account dan boleh gunalah NVivo. Oke, itu saja dari saya. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya akan bentangkan part bagian 1.2 yaitu importing files and media. Cara untuk masukkan ini senang saja. Pertama kamu pergi buka dulu NVivo, kemudian sudah buka NVivo pergi import, tekan dalam files, kemudian kamu boleh extract kamu punya transkrip dan juga kamu punya gambar dalam sini. Sebagai contoh ini, saya punya transkrip, tekan open, import, kemudian dia akan keluar di sini. Dia ambil masa sedikit. Untuk yang transkrip nih kita boleh tengok dari sini lah. Sekarang boleh buka sudah, tekan 2 kali. Dia loading sedikit. Ini contoh untuk kasih masuk. Seterusnya pula kalau media kita boleh lihat daripada import juga, tekan lagi import, buka kepada files, kemudian tekan poster ni, and then open, import, dan tunggu juga. Tekan OK. Kemudian tekan 2 kali klik untuk tengok poster ni sama ada dapat atau tidak. Okey, ini antara contoh-contoh lah untuk buka transkrip dengan media di dalam. Selanjutnya ialah 1.3. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Aidil Faiz bin Muhammad Salihuddin. Nomor matriks BP 231605668.
Saya akan menunjukkan cara-cara untuk link pictures to text pada 1.3. Oke, senang saya caranya. First, kamu dari input tadi di 1.2, kita tengok di sini. Cara untuk letak link dan ini tekan di poster. Coba. Oke, apabila sudah terbuka gambar ini, apabila gambar ini sudah keluar, kemudian kamu tekan pada edit nih, tekan edit. Oke, kemudian tekan pada pen nih. Nah, ini box dia nih kamu boleh ubah sesuai ikut kamu punya kemauan. Kemudian kamu boleh letak di sini teks apa yang kamu mau letak. Contoh dia, untuk kasih cancel nih senang saja. Kamu tinggal tekan nih edit nih saja balik. Lepas itu dia akan cancel sendiri. Oke. Oke, seterusnya pula saya akan sambung pada part 2 lah, video 2, yaitu processing data 2.1, di mana coding text and image. Oke, cara dia senang saja. Kamu tekan di transkrip yang telah kamu masukkan di sini. Klik 2 kali sampai dia keluar. Dan apabila keluar begini, kamu terus pergi di coding nih, tekan di codes. Tekan, tunggu sehingga keluar nih, tekan close, pergi create. Ada di sini code nih, tekan lagi. Kemudian tulis tajuk yang kamu tajuk artikel kamu lah. Macam saya punya ketagihan bermain telepon. Tekan OK. Dia akan keluar begini. Kemudian kamu tekan lagi satu kali, right click, tekan new code, letak. Contoh lah, macam kami punya dia ada cabaran, cabaran yang dihadapi, tekan OK. Dia akan keluar begini di bawah dia. Kemudian tekan lagi di ketagihan nih satu kali, right click dulu, dia akan keluar new code, tekan begitu. Dan dalam artikel kami dia ada cara mengatasi. Oke, jadi letak cara mengatasi ketagihan main handphone gadget. Tekan OK. Dia akan keluar dua begini. Oke, untuk cabaran nih pula, kamu pergi cari dalam kamu punya transkrip nih. Contoh cabaran dia. Nah, ini cabaran kamu tarik sejak yang mana kamu masih masukkan. Dan kemudian tekan right click, tekan code selection. Dia akan keluar begini. Tengok anak panah yang segitiga kecil nih. Tekan. Kemudian dia akan keluarlah cabaran nih. Tekan lagi di bulat nih. Kemudian tekan di code selection. Dia akan terus keluar jadi satu begini. Sama dengan cara nih juga. Cara mengatasi, contoh untuk kami. Ya sini. Tarik. Sudah tarik semua tuh. Tekan lagi right click. Tekan code selection. Pergi cara mengatasi ketagihan. Tekan code selection. Boom, dia keluar. Sekarang cara untuk tengok nih kamu boleh tekan nih 2 kali cabaran nih contoh dia akan keluar di sini. Oke, dia akan keluar begini. Sama dengan apa yang kamu ambil daripada transkrip tadi. Sama juga dengan cara mengatasi pun dia akan keluar di sini lagi tuh. Oke, nampak? Dia ada sudah letakkan apa yang kamu tarik tadi.
Sekarang nih saya akan ajar kamu cara untuk encoding pula. Encoding nih lagi senang. Tengok ya. Ini cara dia. Ini cara yang tadi saya tekankan. Sama juga. Tarik sejak apa yang kamu tarik tadi dari awal. Kemudian tekan right click. Di bawah nih dia akan letak uncode. Tekan uncode. Oke. Kemudian kamu akan nampak satu bentuk tambah yang kecil nih di ujung nih. Tekan. Kemudian tekan di kotak nih. Kotak segi 4 nih. Tekan OK. Dia akan terus uncode tuh langsung. Jadi kosong begini. Jadi di sini kamu akan tengok balik dia. Coba ya, dia lambat sedikit. Nah, dia akan jadi kosong begini. Kalau yang satu nih cabaran dia tetap akan ada juga. Nah, ini untuk cabaran dia. Oke, itu saja dari saya. Hello, selamat pagi, salam sejahtera. Saya ucapkan kepada semua yang melihat video ini. So, untuk tugasan ini, sebelum tu saya ingin memperkenalkan diri saya, iaitu nama saya Aaron P. Shinkit dengan memegang metrik BP23160531. So, untuk kali ini, pada bahagian saya akan mengajarkan kalian semua iaitu bagaimana membuat memo dalam NVivo. So, bagaimana membuat memo dalam NVivo ni senang saja. Saya menggunakan transkrip informant itu yang pertama lah. Okay, apabila kita melihat pada screen ini, saya memilih yang ini. Klik mouse tu dan memo link new memo. So new memo ni kita letaklah nama, bagi saya letak respondent. Okay, respondent 1. Okay, respondent 1. So, klik OK. Alright, di sini sudah kita lihat respondent 1. So, sini boleh kita type lah. Saya akan type. Okay, respondent 1 ini pernah mengalami ketagihan telefon bimbit. Okey. Dan sudah. So kalau kita X di sini, okey, dia hilang kan. So dia hilang tu, kita jangan risau, ada di notes. Tekan notes memo. So di sini ada respondent pertama. So itu cara membuat memo. Okey. So kita beralih kepada yang kedua, iaitu bagaimana membuat coding strip. Apa itu? Okey, bagaimana membuat coding strip, iaitu kita pergi file lah. Yang pertama file kita. Okey, klik file kita. Lepas itu kita pergi coding strip. Coding strip ni kita letaklah select item. Okey, select item ni kita klik. Okey. Pertama sekali dia memang kosong seperti ini. Kita klik faktor ketagi dengan kesan ketagi dan select OK. Okey, select OK. Okey, so di sini kita dapat lihatlah faktor ketagi. Okey, kita nampak warna purple ni, kita tekan. Yang ini menunjukkan faktor-faktor ketagi yang mana sudah di highlight. Okey, sudah di highlight, so kita semudahlah untuk mencari mana satu faktor ketagi dan seterusnya kesan. Kita klik kesan di bawah warna biru ni, so kita nampaklah kesan ketagi tersebut. So demikianlah cara untuk membuat coding strip. So itu saja untuk part saya. Thank you. Selamat pagi, selamat petang, dan selamat malam saya ucapkan kepada sesiapa yang menonton video ini. Nama saya QJ, memegang BP 23110363.
Untuk bahagian ini kita akan membuat automatic coding. Nah, untuk membuat bahagian ini kita bermula dengan memilih semua transkrip yang kita ada dan pilih auto coded di sini. Right click memilih auto coded atau di atas sini lah, dan pilih identifying themes dan next, dan dia akan mula download lah. Dan di sini saya ingin macam menjelaskan sedikit. Automated coded dia adalah untuk membuat analisis dan membuat comparison lah, dan selepas dia habis download akan menunjukkan lebih banyak lah. Dia digunakan untuk mengenal pasti tema dalam transkrip inilah. Okey. Jadi untuk part ini selepas dia habis download, dia akan menunjukkan yang ni lah. Di sini dia akan menunjukkan perkataan yang paling banyak di-mention, disebut, dan boleh dijadikan sebagai satu tema untuk kajian inilah. Dan seperti yang kita nampak, untuk perkataan yang paling banyak ialah yang, tapi untuk ini kita ambil bahagian ketagih lah. Dan di sini yang paling banyak ialah 47 kali.
ketagihan berlaku lah di dalam kajian ini, di dalam transkrip ini lah. Jadi ini kita pilih next dan kita pilih quote sentences dan kita pilih next. Dan di sini dia ada kita menggunakan apa yang diberi oleh NVivo iaitu auto-coded themes dan kita pilih finish. Selepas tu kamu akan tunggulah. Dan ini digunakan untuk menganalisis transkrip untuk dijadikan tema kajian lah. Kita tunggu lagi untuk dia download loading dia. Okey, dan di sini seperti yang saya kongsikan tadi, dia akan menunjukkan comparison tentang perkataan-perkataan yang paling banyak ditunjukkan lah. Dan di sini kalau kita melihat ketagihan, di sini kita dapat tengok di mana perkataan itu dalam setiap transkrip lah. Dia perkataan ini disebut dalam setiap transkrip tersebut lah. Dan kalau kita balik dan kita pilih ini, dan ini ialah analisis dia di mana dia akan menunjukkan di mana perkataan itu wujud atau disebut dalam setiap transkrip. Dan di sini macam setiap transkrip kan dia macam setiap perkataan itu disebut dalam transkrip tersebut berapa kali dan dia akan ditunjukkan di sini. Ya, kalau kita pilih quotes, uh, ya itu saja untuk part inilah, dan kita jumpa di part yang seterusnya. Okey, jadi untuk part ya, kita akan membuat cluster analysis. Di sini lagi kita ada transkrip kita di sini, dan untuk membuat cluster analysis kita akan tekan explore di sini. Kita akan pilih diaphragm. Lepas tu di sini kita ada cluster analysis dan kita tekan dia. Dan cluster kita akan pilih codes dan next. Dan untuk codes ini kita pilih select dan kita select semua codes yang ada di sini. Auto coded themes, tekan sini dan tekan ke semua code-nya yang termasuk yang di dalam tersebut. Kita akan pilih semua codes dan ini juga dalam semua. Kita mengambil sedikit masalah dan dalam semua itu juga sini ada pilihan untuk select all lah. Jadi kalau kita guna macam ini dan semua dia akan select all, dan dengan ini jangan lupa juga untuk select all yang dalam auto coded theme saja. Jadi untuk part ini kita jangan tekankan lah. Jadi di sini semua kamu boleh cek di mana adakah semua ditekan.
Oke, jadi dengan ini kita pilih OK. Dan untuk cluster by, kita menggunakan cluster coding similarity. Ini karena dalam cluster analysis ini kita kena menggunakan untuk mencari corak dalam bentuk perkataan, kod atau persamaan yang suka dikaji oleh pekaji. Dan dengan memilih kita pilih coding similarity ini kerana setiap responden mempunyai pandangan yang berbeza dalam setiap transkrip mereka lah. Sebab jawapan mereka berbeza, jadi kita menggunakan coding similarity. Dan selepas itu untuk similarity metric, kita pilih Pearson's correlation coefficient. Dan dengan ini, kita tekan finish. Dan selepas dia loading, okay, mungkin kena tunggu sekejap. Okay, okay. Jadi apa di sini dia memang banyak item yang adalah, dan item ini setiap item ini menunjukkan ada korelisasi antara crop yang dipilih lah. Jadi kalau kita membesarkan, dan kamu dapat di sini dapat tunjukkan di mana ketagihan telefon pintar dalam kalangan pelajar, dan dia ada kedua-dua ini mempunyai macam korelisasi antara satu sama lain lah. Dan graf ini agak besar lah, macam kalau kamu mempunyai transkrip yang banyak. Dan bukan itu saja, dan kita juga boleh mentukarkan diagram ini dengan diagram yang lain lah. Dan di bahagian atas inilah, macam kita boleh menggunakan 2D cluster map. Di sini dia akan mungkin mengambil masa sedikit untuk loading. Okay, di sini mungkin agak messy sedikit. Atau kita boleh guna 3D cluster map, atau kita boleh guna horizontal dendrogram, vertical dendrogram, ataupun circle graph lah. Dan ini adalah kesemuanya dalam cluster analysis, dan saya serahkan kepada orang yang seterusnya. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Seterusnya kita akan alih kepada 3.3 yaitu explore diagram. Yang pertama kita tekan dahulu mana-mana satu code dan tekan explore, dan tekan sini diagram left click dan tekan explore diagram left click. Jadi di sini kita boleh lihat explore diagram itu. Jadi kita boleh juga ubah fokus dalam explore diagram itu dengan tekan change focus di atas ini. Dan dia akan ubah fokusnya lah. Dan boleh juga tekan lagi sekali lagi untuk ubah fokus kepada mana-mana objek yang ingin ditukar fokus. Dan itu saja